Dah bang. Cukup bang. Okey dah. Cukup bang. Oi, baru sikit tu. Kita review boleh bang? Okey, review lah. Okey, depan eh. Okey. Okay, saya Nazrin daripada Shah Alam. Nazrin Performance Shop lah, kalau korang nak cari YouTube ke IG ke apa-apa lah. Korang cari je Nazrin Performance Shop, bengkel di section 27 Shah Alam. Okay, saya banyak buat Satria Neo, kereta-kereta Proton, kereta-kereta Suzuki, Mitsubishi. Sekarang kita dah start nak buat Honda FK8 lah, FK8 FL5. Ni kereta FK8, saya beli Recon tahun 2019. Saya dapat kereta ni on birthday saya lah, 8 Disember tahun lepas, bulan 12. So, asal kereta ni color biru. So memang time saya, sebelum saya beli tu, memang saya dah minat dengan body part waris lah. So saya buat kereta ni full concept body part waris. Bonet ni bonet waris lah. Lepas tu kita ada bumper depan waris, kita ada spotlight IPF, dengan kita ada splitter kat depan ni. Splitter ni custom made untuk waris punya bumper. Dia mount on chassis . Dia mount on chassis, dia bukan sekadar letak kat bawah lah. So kalau aku tak berani, tapi sebenarnya boleh je pijak kat sini, kan, kau boleh diri kat sini lah. Memang dia daripada sini dia tutup sampai bawah enjin semua dia tutup lah. Abang, dia besar. And kalau kita nak cabut bumper pun, kita boleh buka skru dia dari bawah ni. Splitter ni kita tak payah alih. So kita boleh tarik bumper ni keluar. Splitter dia memang chassis mount. Waris kalau yang tukar body kit dia ada jenis macam ni. Yang lagi satu tu dia bumper standard waris dengan slip on punya skirting sahaja. So ini kita panggil waris Racing kot, Racing 2. Tak silap saya lah nama ni. Macam Canat ni pun dia datang sekali dengan waris punya bumper lah. Memang dia satu set. Harga nanti bini saya tengok abang. Okay. Tapi mahal gak ah. Mahal gak ah. Mahal gak ah. Boleh lah beli Honda City sebiji. Kita ada side skirt waris. Skirt dia memang kena tukar. Dia tak boleh pakai original FK8. So kena tukar side skirt waris. And dia ada waris punya skirting ni, carbon fiber. Body part waris ni, dia punya accessory dia memang semua carbon fiber. Sekarang kalau nak order, tak silap saya dalam 8 bulan jugalah. 6 ke 8 bulan lah. Kalau nak order direct waris. Macam side mirror, kita pakai Ganador. Ganador carbon. Okay, kat belah belakang pula . Kat belah belakang, kita pakai GT wing. Ini adalah GT wing waris. Memang inilah design waris, inilah GT wing waris. Nak tahu beza dengan Voltex kat kaki lah. Kalau Voltex dia pakai kaki besi, waris dia pakai kaki carbon. And dia menongak ke belakang. Kalau Voltex dia kat atas sikit. So kalau kau pasang spoiler ni, dia ke belakang gear body. Kalau Voltex dia akan duduk kat sini. Diffuser waris carbon. Ini pun memang original waris konsep punya lah. Tapi ini saya dah kali kedua lah. Yang pertama dah pecah. So saya beli lagi satu sebab benda datang ni lewat. So kita kereta lowered, langgar-langgar munggul, mendapat lah. Dia sampai tengah. Kalau abang tengok daripada dalam ni, abang akan nampak dia sampai tengah. Bukanlah tengah sangat pun, sebelum tayar belakang lah. Betul, dia ada ikat dekat chassis, dekat body dua, dekat bumper pun ada ikat, dekat body pun ada ikat. Exhaust system saya pakai Tomei Titanium, single exit, depan sampai belakang. Kalau macam downpipe dengan front pipe, itu saya pakai saya punya brand sendirilah, yang mana saya custom untuk FK8 dengan FL5. Ada jual satu set, saya jual RM1,450 downpipe dan front pipe. Design dia dibuat oleh RKTW . Kalau korang nak cari dekat IG ke Facebook ke, kau boleh cari RKTW. Dia adalah partner saya lah untuk bawa company NR Legacy. Dia yang design. Design ni memang dia yang design semua, tapi bahagian printing stiker, bahagian pemasangan, segala benda yang korang tengok dah pasang kat body ni, semua buat dekat GK.
Okay, dalam basically seat standard FK8 cuma ada macam lampu kaki Honda Access, carpet getah Honda Access, kita ada Honda Access punya door step ni. Saya ada SRD kit, saya ada quick release, saya pakai Momo tuner 350 dan saya ada Defi DSDF. Okey, original tu meter dia dalam bahasa Jepun. Jadi saya sakit hati nak tengok. Jadi saya beli DSDF tu, saya pacak kat situ terus. Supaya saya tak payah hadap meter Jepun tu. Yang saya takkan faham pun lah. Asyik-asyik nak kena Google Translate, memang penat. Jadi saya beli je yang tu, settle. Player saya tukar kepada Mohawk lah. Mohawk punya Android player lah. Sebab player original macam saya cakap tadi, tak faham apa benda. So, baik saya tukar je. Daripada saya sakit hati, jam pun belakang satu jam, baik saya tukar je. Okay bang, bahagian B. Engine basically K20C stock standard. Saya ada coil rod radiator. Saya ada PRL titanium tube race pack dengan air filter PRL race. Saya ada turbo smart punya blow off, diverter valve lah kita panggil. Down pipe, front pipe. Saya ada HKS intercooler. Saya ada HKS oil cooler. Buat masa ni itu sahaja yang saya modify dekat kereta ni lah. Kalau abang beli HKS punya untuk FK8, memang plug and play bang. Dia dah siapkan funnel apa semua dah kat sini. Memang kita buka skru pasang, buka skru pasang, dah tu je. So kita pakai aftermarket terus lah. Sebab kereta FK8 kan ada banyak isu tentang temp lah apalah. Cooling tu sangat penting lah. Kira masa saya dapat kereta tu, seminggu lepas tu memang saya dah buat segala cooling system yang saya rasa saya patut buat dulu lah. Okay, last saya dyno dalam, sebab saya pakai Roy 95 saya tak pakai Roy 97, Roy 97 mahal. So saya tune Honda Ta yang matte brown 95 dalam 370 lebih horse. Okay, torque lah? Torque 530. Okay, rim saya pakai race Gram Light 57CR. Brake kit, brake saya pakai standard FK8 kecuali saya tukar brake pad lah. Tayar, saya memang pakai tayar China. Sebab apa? Saya ada tayar 09 kat rumah, tapi sebab kereta ni saya daily, so tayar tu sangat tak sesuai sebab bunyinya bising, saya tak suka. So saya beli tayar China, saya letak kat sini untuk saya pakai. So kalau saya rasa saya nak tukar tayar tu, kita ada track day ke apa ke, kita akan tukar kepada 09 lah. Depan belakang sama, 9.5JJ ET38. Spring saya pakai sport spring spoon. Lepas tu barang hard race banyak lah, camber kit depan belakang, toe belakang, benda-benda macam tu saya dah pasang lah. Ini bukan kereta biasa-biasa lah bang? Biasa-biasa bang, saya pakai hari-hari bang. Pakai hari-hari? Ya bang, barang bengkel, hantar pergi machine shop, apa semua saya lenyak dia bang. I like you man. Sebab apa, kita jangan menghambakan kereta. Okay, kita bayar, bang. Kita bayar bulan-bulan, kita pakai dia cukup-cukup. Basically, apa yang saya akan buat next adalah saya nak masuk water methanol injection kit dengan saya akan beli Honda Ta fuel system lah. Itu untuk bahagian enjin. Untuk bahagian handling, saya akan masuk adjustable nitron lah lepas ni. 3-way. We'll be right back.
jadi bising sikit bang. Tapi kereta ni tak bawa family lah. Okay, bawa bang. Bawa. Bini saya cukup naik, suka naik kereta ni bang. Kenapa dia suka bang? Bising bang. Jiwa kelajuan juga? Tak, dia macam ni bang. Dia bising dia. Sebenarnya kalau kat highway tu, exhaust batang ni, dia bising dekat luar je bang. Dia tak bising kat dalam. Macam saya dah pakai banyak exhaust sebelum ni. Contoh macam saya dah pakai Legamax, saya dah pakai Tommy Type B. Dia berdengung. Ha, berdengung betul? Berdengung. So yang ni memang tak ada dengung langsung. Drone tu tak ada. Okey. Jadi dia memang khas untuk bawa ni je lah. Bawa santai-santai. Santai-santai. Ya. Kalau highway tu, kalau santai 1.4 tu tak ada bunyi lah. Dia tak adalah laju mana bang sebab kita dia, pakai dia yang penting fun bang. Betul. Dia tak perlu pun laju. Laju semua kereta laju bang. Betul. Ha, dia berapa cepat nak laju tu. Betul. Dia janji fun driving tu yang kita ada. FK adalah satu kereta yang sangat fun driving sebab saya dah pernah pakai, kalau kepada siapa yang kenal saya, dia orang tahu saya dah pernah pakai MK6R, saya pernah pakai Subaru version 8, saya pernah pakai Evo 6, saya pernah pakai Satria GTI R3, saya pernah pakai EG6 B16 B Turbo saya dah pernah pakai. Kalau macam Satria Neo Gen 2 tu tak payah cakap lah. Segala-gala benda, segala-gala enjin semua saya dah pernah merasa, dah pakai lah. Tapi perbezaan dia dengan FK ni apa? Apa yang membuatkan FK ni shock? Dia, okay, satu bentuk dia bang. Bentuk dia memang kita tengok lebih jauh memang steam lah. Memang garang lah kan. Okay, belanja dulu sikit. Okay. Sedap kan? Terima kasih bang belanja bang. Boleh bang. Suka. Nanti abang isi minyak okay. Bang. Ya, apa, nanti free. Fine, nanti fine tak apa. Oh, nanti fine tak apa, apa lagi. Okay. Yang membuatkannya FK ni best? Bagi saya handling dia bang. Handling kan? Design memang design, okay, design kita tahu lah. Tapi dia memang king lah. Kalau bagi saya lah, ni pandangan saya, design dia memang menarik. Sebab bila abang tengok tu daripada depan tu, walaupun standard stock dia, dia memang garang lah. Itu yang menarik perhatian saya. Nombor dua, seat bang. Seat kereta ni bang memang selesa bang. Tu saya tak dapat nafikan lah. Untuk orang yang berbadan besar macam saya, seat ni memang sedap lah. Lepas tu dashboard dia. Dashboard dia eh. Okay, dia macam ni lah. Kita, saya hari tu hampir beli FL5. Tapi saya, FL5 memang handsome lah. Kalau tengok luar memang handsome, ranggi, jambu. Tapi cuma saya kurang minat dekat dashboard dia lah. Okay. So terlampau simple sangat. Terlampau simple, betul. So, kalau macam FK, sebab kita bawa kereta hari-hari, apa yang kita hadap? Kereta tu kita tak hadap sangat kat luar. Kereta kita hadap bila kita parking, kita pandang balik. Okay. Tapi dashboard memang hari-hari kita kena hadap mendatang ni. So saya lebih utamakan seat dengan dashboard lah. Okay. Tapi seat dia memang dah tak payah nak tukar kan? Tak payah bang. Sebab orang gemuk macam saya bang, susah dapat seat. So bila saya duduk dalam FK ni, seat dia memang ngam dengan badan saya terus beli. FK ni kita tahu harga dia susah juga nak jatuh. Betul. So kalau macam player-player kat luar sana, kalau diorang nak start main, adakah waktu sesuai diorang invest sekarang ni ke? Macam mana? Bagi saya, kalau orang lain saya tak tahu lah. Bagi saya bang, kita main kereta tak payah tengok harga. Kalau awak rasa awak minat, awak usaha, awak beli. Okay. Itu je. Kalau awak rasa awak nak FK, awak usaha sampai dapat FK tu. Kita tak payah cerita, kita beli hari ni harga ni, besok harga ni, gaduh dekat Facebook, nak turun harga, nak buang harga, nak lawan harga, tak ada. Kita beli, kita pakai. Dah tak nak pakai, kita jual. Settle. Lenyak sampai lunyai bang. Lenyak sampai lunyai. Tadi main-main tadi kan, tekan-tekan tadi tu, spot apa, mode apa tu? Okey, sebab jalan dekat sini terlampau sedap, jadi saya akan pakai R mode lah untuk bagi handsover dia keras sangat. Kalau tak, jalan beralun ni nanti diffuser belakang saya tu hentak lantai. Oh, okey. So saya tadi tu mode R Plus ah. R Plus betul. Dia untuk kalau dah pakai Honda Tas, sebenarnya kita control mode dekat dalam Honda Tas. Honda Tas ni ada 5 mode lah. So saya boleh control macam ni, saya pakai Ron 95, saya pakai mode nombor 3 saja. Okey. Macam tuner saya cakap, kalau isi Ron 97 ataupun Ron 100 boleh pakai mode kelima lah, dia dah set.
Saya tune kereta ni dengan fast auto work lah, Akyong. Okey. Mahal lah Honda Tar Flash Pro eh? Okey, Honda Tar ni harga dia dalam $3,800. Tapi dia pandai dia apa, kita kena beli black jailbreak system yang bernilai $1,200. Supaya Honda Tar ni di jailbreak dia boleh pair kan dengan ECU standard kita. Macam tu pula. Macam tu betul, Honda memang pandai buat duit lah. So kita kena beli jailbreak tu pula. Lepas dah ada jailbreak tu baru kita beli access, baru kita beli dyno tune lah. Bajet dalam tengok tuner lah macam Kiong mungkin 1,000-1,000 lebih lah. Okey, so total 6,000 lebih lah. 6,000 juga. Betul. Okey. Alright. Itu baru part untuk tuning saja kan. Betul. Alright. Tapi so far kita duduk dalam FK memang antara kereta yang comfort. Betul. Laju. Betul. Memang shock. Betul bang. Kalau main highway, okey, saya balik kampung sebab orang rumah saya orang Langkawi. Ha. Jadi saya dah bawa kereta ni balik 2 kali. Memang saya bawa family lah. Saya ada anak 2, isteri dengan luggage kat belakang boot penuh lah. Itu satu benda best FK ni, stroller segala bapak semua boleh masuk. Boot dia luas. Boot dia memang luas. So memang berbaloi lah bagi saya. Family car pun berbaloi, cuma saya mengada nak tukar exhaust bising macam ni. Kalau tak ada, okey je nak jadikan dia family car. Sebab dia manual pun tak pernah bawa, dia ada clutch assist. Kalau rasa dekat dalam jam tu terlepaklah mati, yang gini hidup balik. Minyak pun nak cakap parak, tak parak, satu tangki dalam RM80 boleh jalan. Kalau highway 400 lebih dapat, 400.5 dapat. Itu yang bestnya kereta ni. Betul bang, so saya carangkan abang beli satu. Tapi sebenarnya kereta modern punya manual dia dah tak sama macam dulu punya manual. Betul bang, kereta dulu perempuan pun boleh bawa sekarang. Betul, kereta dulu saya ada je Satriano macam tu semua lagi. Agak rough nak bawa, tapi macam ni dia dah terlampau simple nak bawa. Dia dah selesa, kelas pun tak keras. Walaupun korang tukar Ogura ke twin plate ke, dia tak keras macam dulu. Dia dah tak ada kuduk-kuduk nak jalan, semua tu dah tak ada dah. Tak ada. Thank you bro, sudi share pasal kereta hang. Alright. Mantap lah. Masih lah. Macam mana diorang nak follow tadi hang punya social media? Okay, abang boleh, korang boleh pergi ke YouTube lah. YouTube, search untuk Nazrin Performance Shop. Kat TikTok pun nama sama, dekat Facebook pun nama sama. Okay,